السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري وسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد الحمد لله kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat kita berkumpul lagi pada malam ni insya-Allah menyambung kelas pengajian kita yang kita mulakan itu tentang akidah Ahli Sunnah berdasar manhaj salaf yang sebenarnya memang pengarang buku kita Dr Profesor Basri Ibrahim dia ada kitab lain yang kita akidah Islam berdasar manhaj asy'arih dia ada karang yang ini yang manhaj salaf eh. baik Ya, Raja kita bincang tu tersebut berkenaan dengan kewajipan belajar uh, Ilmu Tawahid ni Yang kita kata dia ada Fardu Ain dan Fardu Kifayah lah uh, Pada sudut asal Dia ada Fardu Ain dan Fardu Kifayah Dan cuma waktu hujung kita bincang bab apa Fardu Ain tu Kita katakan berkenaan dengan apa Taklif eh Yang disebutkan uh, Tapi macam saya sebutkan lah tu uh, Taklif uh, untuk membolehkan seorang Dia taklif Tawahid Ada empat syarat Itu berakal Balik Okey Uh, siap panca indera pendengaran penglihatan sampai seruan. So sebenarnya yang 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 penglihatan dan, dan pendengaran tu ada uh, sudut yang tu dia ada ni sikit. So hari tu kan saya kata berkenaan dengan apa para ulama zaman dahulu letakkan siapa pekak terangkat taklif. Uh, tapi kita dapati zaman sekarang mencarut pun I love you pun boleh, boleh faham kan. Uh, jadi taklif tu ada berlaku pada kita yang sempurna kena belajar bahasa syarat untuk ajar orang. Nak tak nak kena buat. Ha, tak buat, tak ada orang buat, maka semua berdosa. Semua berdosa eh. So, dah, boleh sampai. Ajaran sesat boleh sampai pada dua orang. Macam yang apa apa, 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 yang Rebecca tu kan, dia, dia, dia kata dia mula apa, tergerak untuk belajar ataupun berdakwah sebab banyak kawan-kawan dia ikut Kristian. Sebab dia kata dekat, dekat gereja, ada juru bahasa isyarat yang mengajarkan. Sampai, sampai akhirnya kawan-kawan dia yang muslimah, ikut jadi Kristian. So, dia berusaha. Kan, sampaikan dia, dia peka Dia pekak. Bila orang pekak dia pasti bisu. Dia tak boleh cakap. Tak dengar. Langsung. Dia bukan lemah pendengaran. Pendengaran tu boleh pakai lagi alat untuk tambah. Yang ni tak ada langsung pendengaran. So dia, dia apa, tunjukkan apa dalam keadaan dalam uh, dia pekak dan bisu tu. Dengan bahasa syarat dia boleh masukkan Islam uh, sampai sembilan orang. itu uh, yang kita kata apa pengacara itu menangis. Dia kata kita tak buat apa pun. Nah, dia yang pekak macam ni boleh buat kerja. Baik. Soal kuliah benda tu boleh dibahaskan lah Berkenaan dengan tajuk apa Taklif ni Kalau ikutkan balik berakal ha, Cuma masalah pendengaran penglihatan ni ha, Dia akan ada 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 sudut perbahasan Sebab orang buta boleh belajar Dengan mendengar Cahsya bin Bas rahimahullah Dia buta sejak 16 tahun umur ha, Sampai dah dah, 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 tua pun tuan-tuan tahu Dia jadi mufti dan kadang buta Dibaca pada dia kitab ha, Dia beramai macam saya sebutkan Dari kat Yaman pun ha, apa Fahufas kurak-kurak Syekh Korok Yaman buta. Timbalan dia buta. Timbalan kedua dah pergi buta. Ha, tiga buta. Ha, jadi jadi hafaz Al-Quran dia mesti syekh kepada hafaz apa penghafal Quran di Yaman. So jadi nak tak nak benda tersebut memang orang buta memang kena diajarkan. Orang yang pekak tadi dengan bahasa syarat tadi sebenarnya boleh. Ha, cuma bagi kita yang uh, mempunyai kebolehan ataupun apa ke, cukup anggota kena berusaha untuk sampai pada mereka tajuk tersebut. Okey, baik ah. Okay. Malam ni kita sambung. Kelebihan ilmu tauhid. Jadi ilmu tauhid merupakan ilmu yang paling mulia dari segi persoalan dan ilmu yang dibahaskan. Kenapa paling mulia? Sebab persoalan yang menyentuh tentang Tuhan sekalian alam. Seluruh makhluk pilihan Allah Subhanahu Wa Taala dan masa hadapan manusia baik ke neraka maupun ke syurga. balik pertama kepada tentang Allah Taala, kemudian manusia pilihan Allah Taala itu para rasul dan risalah mereka, Kemudian masa depan kita ke mana? Syurga atau neraka? Eh? Menyelesaikan tawahid merupakan amalan paling mulia serta, uh, secara mutlak. Rasulullah SAW bersabda dalam hadis riwayat Abu Hurairah radhiallahu anhu, iman billahi warasuluhu. Bila ditanya para Rasulullah SAW, ayu ayul amal afdal. Mana ke amalan paling afdal? Dan maka Nabi kata iman wa warasuluhu. Beriman dengan Allah dengan Rasulnya. Ia merupakan persoalan dakwah keseluruhan uh, ke semua para Rasul. Menurut Ibn, Imam Ibn Qayyim al Jauziyah, kesemua para Rasul menyeru ke arah yang disebutkan dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al Fatihah ayat kelima, Iya na'budu budu, wa Iya nasta'in. Hanya engkau kami sembah, hanya engkau kami minta pertolongan. Nah ini semua dakwah para Rasul dan para Ambia. So, itulah Tauhid sebenarnya mengisahkan Allah Taala dalam masalah uh, ketuhanan, pengabdian diri dan mengisahkan Allah Taala dan minta pertolongan. Okay, tak ada yang lain diminta kecuali Allah Ta'ala. Kesemua para Nabi menyeru ke arah Tauhid dan mengikhlaskan ibadah kepadanya. Dari awal sehingga akhir. Firmu Allah Ta'ala dan Quran dan surah Al-A'raf ayat 59. Allah menyatakan, A'udhu billah minah syaitanir rajim. Walakad arsalna nuhan ila qawmihi. Demi sungguh kami telah utuskan Nuh kepada kaumnya. Faqala ya qawm i'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Maka dia berkata, Maka baginda berkata, Wahai kaumku, Sembahlah kalian akan Allah. Tiada untuk kalian sebarang ilah, sebarang sembahan yang lain disembah selainnya. Inna khawfu alaikum azab ayam min azim. Sebenarnya aku bimbang ke atas kalian azab hari yang amat besar. Yang amat besar. Itu kiamat. Allah Ta'ala mengutuskan para Rasul dan juga menurunkan kita-kita untuk menegakkan tawahid dalam kalangan para hamba. Firman Allah Ta'ala dalam Quran dalam surah an nahl ayat 36 Allah Ta'ala mengatakan A'udhu billah minasyaitanir rajim Walaqad ba'athna fi kulli ummatir rasula. Maksudnya kami telah utuskan pada setiap umat seorang rasul. Tugas rasul tersebut adalah menyuruh manusia aniyabudullah. Bahawa hendaklah kalian menyembah akan Allah. Wajtani buta dan jauhilah kalian akan sembahan-sembahan selain Allah Taala. Apa-apa sembahan selain Allah Taala Ta dipanggil tagut. Okay. Faminuhum man hadallah. Maka ada di kalangan mereka dihidayah oleh Allah. Wa minhum man haqqat alaihi dhalalah dan ada di kalangan mereka yang layak ke atasnya kesesatan. Fasiru fil ardi maka berjalanlah kamu di muka bumi fanzuru kaifa kana akibatul mukadzibin maka lihatlah bagaimana penamat atau pengakhiran kaum yang mendustakan Allah Subhanahu wa taala juga rasulnya. Lihatlah bangsa-bangsa musnah. Kita tengok tamadun kan macam kita kata pergi ke Kedah. Candi lembah bujang tu yang dikatakan dekat ada ada besi tempat pemperisan besi. Kedah. Mungkin kerana ni kot ada orang kata Nabi dah guna jerai. <laughs> tak, tapi realiti ni tamadun tu lama. Hatta tamadun tu sebelum Nabi Isa AS. Tamadun lama, tua. Kedah tua. Memang ada tamadun yang besar. Maka tamadun tadi bangunan batu eh. Bukan kayu. Tak macam kalau kita pergi dekat Aztec. Maya dekat Peru. Dia punya bangunan tu batu. Piramid tu batu. Orang keliling tu tak rumah daripada kayu buluh je. Pergi ke Indonesia. Dekat apa? Candi. Candi Borobudur tu kan? Dia dekat Bali tu. Orang keliling tu tak ada rumah macam tu. Tapi bangunan-bangunan -bangun batu macam ni diorang ada. Tamadun yang sedemikian. Pergi dekat Angkor Wat. Dekat Kemboja kan? Ha, pun sama juga. Di bandar. Mana pergi bangsa tersebut? Kalau ikut pada advancement yang diorang ada. Yang diorang ada bangunan dah batu ketika tu. Dengan cari hidup mereka, pasti mereka lebih advance daripada orang tempatan ketika itu. Tapi mereka tak kekal. Kalau tak kata, tengok. Macam mana Allah Ta'ala musnahkan orang-orang yang mendustakan akan para Rasul alaihi salatu wassalam. Ha, itu penting untuk kita perhatikan. Banyak orang tengok je tempat-tempat uh, kaum musnah tapi tak ambil iktibar. Maka kalau ikutkan bila dah flourish, dah kembang mekar, tiba-tiba hilang. Sebab apa? Dan itu tak mustahil berjadi pada kita pula. Eh? Baik. Dari segi ilmu yang dibahaskan dalam tauhid pula, itu kalau bertentang tajuk kan. ilmu yang dibahaskan dalam tauhid pula melibatkan kehendak Allah yang membentuk syarak yang didokong dengan wahyu dan uh, dan kalamnya. Mana apa yang kita bincangkan sebenarnya melibatkan apa apa, apa apa bentuk syarak. Dia bukan benda yang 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 logik tak. Dia didokong oleh wahyu dan kalam Allah taala yang mengumpulkan segala akidah yang benar seperti hukum hakam berkaitan dengan beriman dengan Allah para malaikat kitab-kitab rasul-rasul hari akhirat dan hari kebangkitan semula selepas dan hari kebangkitan selepas kematian. So, itu benda yang kita dibahaskan dalam tajuk ilmu tauhid. Sangat penting dan sandaran dia adalah wahyu, bukan logik akal. Mesti berdasarkan pada nas. Tauhid juga merupakan pembukaan al-Quran al-Azim dan penutupnya firman Allah Taala dalam Quran dalam surah Al-Fatihah ayat pertama. Oleh demikian alhamdulillahirabbil alamin. Sekali puji milik Allah, pentadbir sekalian alam dan, yeah, dan di dalam bacaan ni ikut turutan bacaan Quran. Kalau ikut penurunan Al-Quran pun mas masih, juga tajuk yang sama. Bagaimana kita tajuk Quran yang sama uh, pertama turun adalah Iqra' Bismillah Rabbikal Ladi Khalaq Khalaqal Insana Min Alaq pun sama juga merujuk kepada Allah Ta'ala sebagai Tuhan yang menciptakan. Bila dia menciptakan maka dia yang layak disembah. Tak ada yang lain-lain disembah. Apa nama? dia kalau negatif kita ambil uh, apa? Ayat apa satu pendapat Uh, ayat 281 Al-Baqarah wa taqu yang menturjauna fihi ilallah takutlah kamu hari yang kamu akan kembali pada kepada Allah pun perbincangan dengan tauhid juga ha, kali itu kalau ikut turutan penurunan kalau ikut turutan bacaan ini Bagi ada orang bila dia, dia pening kepala dia kata ustaz Quran turun ikut bersepa sepah kan tapi kita baca kenapa macam ni? Ini adalah bacaan yang dibaca oleh Nabi SAW berdasar pada riwayat yang paling kuat. Apa yang didengar oleh Zaid bin Thabit Pembacaan terakhir Nabi dengan Jibril Susunan yang kita baca ni adalah susunan tersebut Okey, ini ingat-ingat tu Baik Sejujurnya firman Allah Ta'ala Kul'a'udhu Rabbi Nas Katakan Muhammad Aku berlindung dengan Allah dengan Tuhan sekalian manusia Okey Baik Kelebihan ilmu tauhid dari segi keperluan Ialah Allah SWT sendiri Allah SWT memerintahkan setiap orang mukallaf Supaya mempelajarinya dia sendiri memuji ahli tauhid dan orang yang bertawassul kepada Allah Taala dengan tauhid dan menjanjikan balasan yang besar kepada mereka. Firman Allah Taala dalam Quran dalam surah Muhammad ayat 19. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Tahulah ini dengan ilmu bahawa Tuhan bukan Allah. Wastaghfir li dzambika. Kami tak ampunlah untuk dosamu. Walil mu'minina wal mu'minat. Dan untuk lelaki beriman dan wanita yang beriman. Itu dengan tauhid. Wallahu ya'lamu taqallabakum wa maswaakum. Allah Taala tahu akan tempat berulak balik kamu dan juga tempat tetap kamu. Ha, itu Allah Taala firmankan tentang janji daripada ahli tauhid yang akan diberikan keampunan bahkan diberikan tempat yang selamat di Allah Taala di hari akhirat nanti. Dan dalam firman Allah Taala surah ayat kelima wa ma umiru. Allah Taala bincangkan berkenaan tajuk ahli kitab yang mereka mengadakan macam-macam benda yang tak diajarkan oleh para anbiya. Tapi mereka buat juga. Maka al Allah kata wa ma umiru tidak mereka diperintahkan illa liya'budullah mukhlisina lahu ad-din mereka untuk mereka menyembah Allah tulus kepadanya dalam beragama hunafa tidak menyekutukan Allah taala wa yuqimus salata wa yutuz zakata mereka menunaikan solat dan mereka memberikan zakat wa dhalika dinul qayyimah dan itulah agama yang lurus agama yang benar okey okay, itu tajuk dia so tajuk ilmu tauhid ni adalah benda penting sangat sangat penting tentang Allah Ta'ala sendiri Dan tentang apa yang berkaitan dengan Allah Ta'ala Punya perintah kepada kita Baik Pembawa ilmu Tauhid okay. Pembawa ilmu Tauhid Adalah para Nabi Dan Rasul Alayhimu Salatu Wasalam Generasi awal umat Islam Tidak berhajat kepada Mengarang ilmu-ilmu syarak Tak perlu Ya Mereka menerima wahyu yang sampai kepada mereka oleh Rasulullah SAW. Baginda SAW menjawab segala syubhat dan persoalan dikemukakan oleh para sahabat dan juga musuh baginda sallallahu alaihi wasallam. Semua apa benda kekeliruan Nabi akan jawab. Ini pada asalnya memang tak ada bertulis pun. Cuma, tulisan ini sebenarnya dia sebagai jagaan untuk orang-orang yang datang kemudian. Maka kalau yang dikata kita lihat sebenarnya pada orang, pada orang Arab memang tak ada penulisan ini sebagai benda yang biasa. Benda jarang sangat. Sangat jarang pada orang Arab tulisan. Kalau bukan kerana Islam, orang Arab tak tak ambil hirau dengan tulisan kalau bukan kerana Allah Taala nyatakan dan surah al-alaq tu kan alam al alam bil qalam alam al insa ma lam ya'lam kalau bukan kerana firman Allah Taala tu mungkin diabaikan masalah apa tulisan tapi nabi sendiri SAW alaihi wasallam kan, memang suruh para sahabat nabi para sahabat baginda selain daripada masalah memang ada orang bincangkan dia tu ustaz Quran bertulis tapi hadis nabi tak bagi tulis nabi larang tulis tapi nabi tak kata jangan hafal dia orang kata, dia kata, Ustaz, Kemudian Nabi kata, "Ma'la Ma taktubu anni." Yang kamu tulis daripada aku. Wa man kataba anni ghayra al-Quran falyamhu. Maksud betul tulis dari selain Quran padamkan ia. Nabi kata. Selain so, daripada para orang baca tajuk ni, dia kata maksud dia para sahabat Nabi sentiasa menulis apa yang Nabi sabdakan. Bahkan Quran Nabi bacakan. So Nabi kata, "Jangan tulis daripada aku." Bila sebab tulis selain Quran maka padamkan ia. Betul? Nabi larang. Tetapi Nabi suruh mereka hafal. Bila Nabi kata, dalam hadis yang mutawatir, Nabi kata, Nadarallahu mura'an. Surah Ta'ala bahagiakan seorang yang, Sami'a minna syai'a. Dengan kami, kami, satu perkara. Fawa'aha, ditumpukan pendengaran dia. Fahafidhaha, dihafal. Fa'addaha kama sami'aha. Lalu disampaikan balik macam dia dengar. Ini ini adalah galakan untuk menghafal kata-kata baginda Rasulullah dan sampaikan sebiji macam ni kita dengar. Ini benda kadang-kadang kita kita banyak ni. Ni ada kumpulan mula sesat. Dia kata boleh kata kalau tak boleh dengar qasidah janganlah dengar hadis. <laughs> ada Muhammad sesat tu. Apa? Okay. Huh? NAR nama dia. Ha lah NAR, Okey. Dia dia waktu ada dialog saya dengan dia. dia. Dia dia, timbulkan tajuk ni. Dia kata bila dia kata kalau tak boleh dengar qasidah, hadis pun tak payah dengar. Saya kata dalam hadis Nabi SAW alaihi wasallam Nabi kata, saya baca hadis tadi." Hadis mutawatir kot kena diam. Siapa-siapa belajar ilmu jarh wa ta'dil, ta ilmu untuk kita apa tuduh buat pertuduhan pada ulama hadis ni dia tak boleh pakai atau kita terima orang ni, anda mesti belajar hadis ni. Ini antara hadis yang awal dibahaskan berkenaan dengan tajuk perbincangan tentang penghafalan hadis. Memang kena belajar hadis ni selain daripada ayat Quran lah. Inja akum fasikum bainaba'in fatabayanu kan. Selain ayat tu hadis ni kena tahu. Tadi semua tak khawatir. Saya kata hadis semua tak khawatir. Dia diam. Dia tak tahu. Saya macam tak tahu. Ha, mula kita nak marah. Ah, hadis ni adalah dalil keperkenaan dengan Nabi suruh. Betul? Pasal orang yang geng Al-Quraniun. Dia kata dia tak boleh kan tulis. Apa, selain daripada Al-Quran. Jadi hadis tak boleh pakai. Dia kata. Saya kata Nabi tak bagi tulis. Tapi Nabi suruh hafal. Maka Nabi suruh fail yuballighu syahid al, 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 syahidu al ghaib. Mana siapa yang dengar ni sampai pada orang tak dengar. Hatta ketika ucapan Nabi ketika hajatul wada sampai kepada orang tak dengar. Yang ucapan bukan Quran. Tapi dia sampaikan. Kenapa dia masalah pula? Tentu kadang dia orang nak gunakan hadis kononnya untuk tolak apa hadis. Tapi masalah dalam hadis tu sendiri ada sokong hadis. Dia tak tinggalkan itu dia baca ini. Ha tu masalah. Hadis yang saya sebut tadi Darul-Humran tu dengan beberapa, beberapa lafaz Lebih 14 orang sahabat Nabi 14 orang sahabat Nabi Liwatkan hadis tersebut Jadi mutawatir tak So kalau ada orang kata kita Ustaz Macam hadis kita nak percaya Saya kata Nabi SAW betul tak benarkan Hatta para sahabat Umar pernah penjarakan anak dia Ibnu Umar Kerana banyak sampaikan hadis Jadi takut tercampur aduk Quran dengan hadis uh, Tapi lepas daripada dia selamat Quran dah apa dah, di, dah zaman Uthman dah dibukukan dan sebagainya tak ada apa apa dah maka ketiga itulah baru orang sibuk ha, refresh balik apa dia hafal daripada Nabi SAW dan dicatatkan so pencatatan itu sebenarnya salah satu cara kita pegang ilmu tadi untuk tersimpan tanpa rekod tulisan memang tak tahu lagi kita sebab itu susunan datang kemudian adapun mereka para sahabat dahulu mereka tumpu dengan apa yang depan Nabi saja apa Nabi cakap Mereka ingat dia sampaikan balik pada orang berikutnya. Ya? Nabi jawab, mereka akan dapat. Eh? Ya? Baik. Para sahabat meriwayatkan ilmu daripada Nabi SAW dan menyampaikan kepada orang selepas mereka. Ha, sebab tadi hadis Nabi tadi. Yang Nabi suruh tadi. Sebab ta Allah bahagiakan orang yang dengar dari kami satu perkara. Sampaikan balik macam mana dia dengar. Sepijik macam dia dengar. Ya? Permasalahan akidah dihafaz dalam fikiran-fikiran mereka. Dengan berdalilkan kitab Allah dan Rasulnya SAW. Ketika itu tidak berlaku perbezaan pendapat. Dalam persoalan akidah. Tak ada. Banyak orang salah faham berkenaan masalah. Dia kata cabang akidah. Ataupun dia panggil khilaf dalam akidah. Sebagai so, para sahabat, tak ada khilaf akidah. Tak ada khilaf. Berkenaan Allah Ta'ala. Hari kiamat. Qadat, tak ada siapa ada khilaf. Tak ada kat situ. Macam fake. Kalau fake, betul. Dalam masalah fake, cara praktis uh, ibadat... Macam wuduk ke Bab solat ke Bab jumlah ini ke jumlah itu ke Cara duduk ke Ya Sebab diorang tengok apa depan mata orang. Dan kebetulan Nabi SAW Amalkan benda berkenaan Dan Ada orang kata Nabi kata Nabi kita satu Quran satu kenapa banyak mazhab Saya kata pasal Nabi SAW Solat depan para sahabat Untuk tempoh at least kita kata dalam Lebih kurang 12 tahun 13 tahun mereka Nabi solat Depan para sahabat Lepas terima arahan Solat lima waktu So, dalam tempo tersebut, Nabi laksanakan tangan Nabi kadang-kadang macam ni. Kadang-kadang macam ni. Yang ni nampak macam ni. Yang ni nampak macam ni. Tangan macam ni. Macam ni. Siapa nampak kita kata iyalah. Dan benda jadi jadi kepelbagaian untuk kita letak tangan kita. Macam kepelbagaian masalah bacaan Quran. Yang Nabi baca Quran, terima daripada Jibril satu bacaan. Tapi ketika bacakan balik pada Qabilah, Arab, Nabi bacakan ikut Qabilah tersebut. Kebetulan dia tak boleh sebut. Ha. Dia hair je. Wow, dia hair. Tu berterusan dia jadi macam tu. Jazakallahu khairan. Apa nak? Bismillah. Lucu. Bismillah. Ah tak lucu bismillah Ui, ini kesihatan. <tik> <tik> tak <mandi> langsung. Ya <tik> <tik> apa? He, dia tadi waktu dia dia orang dia orang baca tu Nabi baca kan masa tu tak boleh baca. Dia, dia susah nak ikut Nabi punya bacaan. So Nabi minta Allah Taala biarkan bagi dia baca di atas tujuh huruf atau sebutan. So dia baca lah. Lepas tu kita dengar bunyi alihim alihimu alihum siratal ladina an'amta alihum wa ghairil maghdubi alaihim. Itu eh, saya kata macam tu lah. Pasti tempoh dia panjang. Adapun akidah tak ada macam tu. Banyak salah faham. Dia kata okey. Contoh para sahabat khilaf. Adakah Nabi nampak Allah Taala adakah Nabi nampak Allah Taala pada malam tersebut atau tidak? Atas dasar lihat dengan mata Ijma' tak ada siapa kata Nabi nampak Ibnu Abbas punya riwayat kata lihat dengan hati Tak kata lihat dengan mata Digunakan ah, tengok. Ada khilaf ada Khilaf khilaf sini dibantai ke sana Tempat lain Ini paling gagal sebenarnya Saya, saya perhatikan Dia benda dia ambil contoh kat sini Untuk kembang kat sana Ni macam kes lah Kes orang yang pakai apa Janganlah kamu solat Kecuali dibanding Qurayzah para sahabat faham dengan berbagai faham. So kita pun boleh faham berbagai faham. Saya kata awak nak sahabat nabi ke? Sahabat nabi dia Arab. Dan diorang ada penjelas dari nabi untuk betulkan mana satu pilihan diorang yang betul atau salah. Tapi diorang ni dia boleh pakai apa? Dia kata oh, itu, kalau itu khilaf kita pun tak apa khilaf. Eh happy je. <laughs> mana boleh macam tu? Awak huah huah tak habis lagi. <laughs> <laughs> Hmm. Film tak habis file lagi. Macam mana nak tiba-tiba boleh-boleh apa? Faham faham dalil dengan cari benar. Ni realiti ya eh. kena ingat eh Tep Ah waktu tu semangat bila dengar macam tu semangat belajar. Ni kotak ni kita asyik ni label label who home tak lepas tiba. Saya rasa ayat ni ha ayat kau. Masalah sikit. Dalam Islam kita ni tak tahulah banyak yang over over uh, overconfident dengan kebolehan sendiri. macam yang, yang budak lah. Yang kata Ibnu Azhar tu kan. Saya tak sempat nulis lagi. Dan video ada, saya share video. Video ada, tapi nampak muka saya je lah. Tak muka dia tak ada. Saya so, dia buat kamera, dia buat kamera dia belah sini. Handphone dia. Dengan lampu, dengan lampu. Lampu, ni? Lampu yang geng-geng apa? Ha, TikTok tu kan? kita dapat juga, tak pakai je. Abang kita Lu bagi, Abang Fadil Hashim. Hashim. Ha, dia bagi dengan mikrofon dia bagi, dia bagi dengan lampu tu. Tak reti nak pasang. Tak pasang-pasang sekarang lampu tu. Pakai lampu bilik rumah aje. Kawan ni bawa dia datang Al Khadim dia bawa lampu tu. Dia kata, "Oi, sungguh budak ni. Dia confident tapi lepas hujung tu bila dia pas apa perbualan kami, saya tak benarkan benda video ni diedarkan dia kata. Ha, bila dia, dia kata nak bagi benarkan tu apa? -apa? Dia tak puas hati pasal hari tu dia kena teruk. Nanti saya share, saya share. Tapi cuma saya tak tahu. Nak letak dekat Al-Khadim punya apa? website apa, YouTube ke ataupun saya tak pernah upload kat tempat saya. Atau bagi kat orang suruh orang upload. Nanti saya tengok tanya balik mesyuarat tu pasal benda ni kita orang pada di segi Al-Khadim sebelum saya tak ada buat perangai macam ni. Bertekak dengan orang. tapi kalau benda tu dia tanya saya share. Dia pasal rap teruk. Tiba-tiba faham dalil. Ini hadis ni Mu'alak ke Kita pandang muka dia <laughs> Kenal buat ahli hadis pun tak kenal Dia pun nak bercakap Itu ha, realiti masalah Banyak orang dia sangka kan Bila ada khilaf Tempat lain boleh khilaf Satu benda para sahabat macam, Contoh macam Salman Farisi dia, tak ada, dia, dia ada percakapan dia Yang macam dia kata Nabi pergi dengan mimpi je Itu untuk Mi'raj Nabi SAW Isra' dan Mi'raj Nabi Dia kata dengan mimpi ha, Tapi problem dia yang Majoriti para sahabat kata ya dan kita kena ingat Salman bukan berada di Mekah ketika kejadian berlaku. So kalau dia kata dia dengar atau dia faham lain, itu dia seorang. Dan tak boleh kata khilaf tadi sebagai cara untuk kita, lain pun boleh khilaf. Kalau satu perkara ada khilaf, lain pun boleh khilaf. Sedangkan dalam akidah tidak ada khilaf. Pada para sahabat tak ada percanggahan tentang akidah. Bab fikah ya, betul. Cara mandi ke, perempuan mandi mandi junub kena buka sanggul ke kena biarkan ha, itu ada silap. atau orang bangun pagi dalam keadaan junub boleh puasa terus ke tak boleh azan subuh dia junub ha, ibu Abu, Abu kata tak boleh Aisyah kata aku apa nabi bangun dalam keadaan pagi dalam keadaan junub ha, bukan kerana mimpi nabi mandi nabi nabi teruskan puasa tak ada benda pun So khilaf macam tu kita faham lah Bab akidah mana dapat ada khilaf Itu masalah dia Okay dia kata, dia kata, tak, tak ada eh Tak ada Okay uh, dia, dia, memang kita kata tak ada percanggahan permasalahan akidah dihafaz dalam fikiran mereka okey kritikal itu tak berlaku perbezaan pendapat dalam persoalan akidah bahkan mereka berkumpul di atas akidah yang sahih dan bersih akidah sahih bersih daripada sebarang pencemaran tak ada lagi ilmu kalam tak ada lagi falsafah tak ada lagi apa-apa fahaman, fahaman luar masuk. Mereka sentiasa diberikan taufik kepada kebenaran. Mengatasi orang lain. Kerana mereka memiliki ketajaman fikiran. Kefasihan lisan. Keluasan ilmu dan ketakwaan yang tinggi. Kepada Allah. Tuhan. Eh, kepada Tuhan. Ya. Yeah. Bahasa Arab merupakan bahasa percakapan seharian mereka. Ini saya tengok macam okay, Gaisina Kalam eh Di sini gagal. Dia boleh kata para sahabat pun tak faham. Quran. Salah pun boleh salah faham. Uhhh biadab kan yeah. confirm biadab dia ukur diri dia dengan sahabat dengan sahabat pak salah faham kita faham betul sahabat tak faham serius ni dia ni perkara gagal tak sebenarnya kalau kita masuk dalam geng ilmu kalam ahli kalam kan Gen sufi, geng sufi geng-geng filosofi memang dia orang akhirnya nabi pun dia, bodoh kan start potong sahabat dulu ha, lepas potong sahabat nanti nabi cakap pun salah lagi Ujung tu, tu, Nabi pun salah. Diorang je betul. Ha, sebab berdasar pada logik, Diorang je betul. Nabi pun tak betul. Jadi, mula-mula buang-buang sahabat tu. Cara paling dahsyat. Lepas tu, kita tengok orang yang cuba untuk menolak para sahabat, Punya penjelasan dan sebagainya, ha, Kita boleh ragui pada iman dia. Iman rosak. Sebab once kita boleh ragu tu, Dan Quran kita boleh ragu. Ini benda lah ni. Dan kita Quran. Kita boleh ragu. Realiti dia. Sebab once kita boleh doubt satu benda, Kenapa tak lepas dakwah 10 benda? Sebab so, orang manusia. Bukan manaikat. Ha, ah, dia start. Dia soal, dia akan jadi. Sangat bahaya. Yeah? Okay? So, mereka, para sahabat. Mereka lah orang yang paling tahu. Ni keluar lah. Salah pun tak tahu. Eh, jadi manis pula. Ada gula ke? Ada mana Oh, sikit. Okey, patut ada gula. <laughs> Kesihatan. Baik. Okey, bahasa Arab merupakan percakapan seharian mereka, bahasa percakapan seharian mereka. Maka ketika itu bahasa Arab tak rosak lagi. Makna yang benar tentang Al-Quran dan As-Sunnah tertanam kukuh dalam akal fikiran dan fitrah mereka. Tak ada benda yang orang tak tahu sebenarnya. Mereka mengetahui tentang Quran dan sebab-sebab diturunkan sesuatu ayat. Tafsiran dan adab-adabnya juga adab-adab Al-Quran. Oleh kerana faktor tersebutlah mereka tidak memerlukan pengarangan dan penghasilan karya-karya dan buku-buku akidah. Tapi kita lihat macam-macam macam apa uh, para tabiin, para sahabat ajar mereka dia suruh panggil. Macam Ibn Mas'ud dia kata sekian-sekian dipanggil orang ni tulis. Ibn Qatadah dan Mujahid bin Jabr jumpa Ibn Abbas dan mereka kata tulis. So tulis. Mana sahabat dia suruh dia tulis. Apa yang aku akan baca ni? Ha, uh, dengar. Tulis. Yang sebab ni dengan Ibn Mas'ud. Uh, tulis sebab turun ayat. So basic dia para sahabat Nabi pun faham tentang masalah penulisan dan pembukuan ilmu tu. Sebab tu mushaf pun timbul sejak zaman Umar uh, lagi, zaman Abu Bakar lagi dikumpulkan sekali sebab kebimbangan Umar uh, ketika tu takut Quran hilang. Sebab orang berhafal Quran banyak mati. So Quran dalam hafalan saja. So dia minta pada Abu Bakar kumpulkan Al-Quran. Sebab dia bimbang orang akan datang. Dia orang tak ada masalah. Orang akan datang nanti dia kata. Memang itu dia dia. Ha, sebab tu sebab tu awak asal tak nak buat, jadi kau nak buat benda Nabi tak buat. Last sekali Umar tekan-tekan, dia pun setuju. Jumpa Az bin Sabit. Suruh Az bin Sabit kumpulkan. Az bin Sabit kata macam kau orang dua nak buat benda Nabi tak buat. Dua orang soal macam tu juga. Lepas tu Umar dengan Abu Bakar kata untuk kebaikan buat. Buatlah. Dengar dan taat dia buat. So basically pembukuan tu ah, macam ni lah tajuk ilmu sebenarnya. Asalnya setakat idea yang dihafal, maklumat yang dihafal daripada Nabi SAW. Tapi dibukukan kemudian sebab kebimbangan orang akan datang tak jumpa dah kata-kata tadi. Sebab so, buku lah adalah tulisan, adalah apa -apa, medium pemindahan ilmu yang paling kuat sebenarnya. Sama sekarang mungkin orang kata video kan. Video, audio. Nah, tapi zaman dulu sampai sekarang sebenarnya buku. Ustaz-ustaz bercakap. -ustaz ni kalau tak baca buku, nak dapat ke mana? Dia ajar awak macam-macam kan? Dia tak baca buku. Ha, oh, saya tak baca buku. <gothid> tak belajar pun. Tiba-tiba je pandai. Bismillah. memang nah, kan separuh orang suka lah. Tengah-tengah geng pondok suka. Ilmu lah dunia dia panggil. Ha, nah, ini realiti. Pada kita tak ada. Memang ilmu. Macam dia berkata, Wa innamal ilmu bita'alumi ilmu hanya dengan belajar. Ilmu hanyalah dengan belajar. Eh, baik. Okey, jadi jadi dikatakan oleh kerana faktor tersebutlah mereka tak memerlukan pengarangan atau penghasilan karya-karya buku-buku akidah. Tak perlu sebab mereka punya ucapan bila tak puas hati apa jumpa tanya. Tak tahu tentang qadar jumpa orang sekian, dia tanya orang tu jawab cerita apa nabi cakap. Yang kemudian yang seorang tu macam tu juga tabiin macam tu juga. Belajar macam tu. Cara mereka sentiasa bertanya. Apabila zaman tiba zaman tabiin, Imam Az-Zuhri Ibn Shihab Az-Zuhri memulakan karangan tentang akidah tauhid. Selepas itu ia mula berkembang pada pertengahan kurun kedua. Sebagai yang dilakukan oleh Imam Malik terhadap kitab Al-Muwatta. Imam Az-Zuhri dia, dia kumpulkan hadis tentang hadis-hadis tentang akidah. <coughs> dia <coughs> <coughs> antara yang diserang mula-mula sekali golongan apa? Orientalis. Nak buang sumber Islam yang kedua, itu yang bersama dengan Al-Quran, hadis tu buang dia dulu. Dia antara mula mengarang dan karangan dia sampai pada kita sampai sekarang. Karangan dia sampai pada kita. Sehingga hari ini. Ha, sebab tu dia cuba serang. Cara, cara sama lah. Cara yang sama digunakan oleh golongan orientalis. Cara sama digunakan oleh syiah. Oleh golongan qadariah. Oleh golongan khawarij. Pertama buang sahabat dulu. Buang apa sahabat faham. Buang kefahaman mereka, lepas tu kita masuk agama Ajaran kita, Sang, tak ada beza Ikut ajaran mana pun Bila kita bahas Dia akan cubalah cari jalan untuk buang Mana Quran kita terima, dia kata Quran kami setuju ha, Tapi Penjelasan ustaz cakap tu ada ke dalam Quran dia cakap Dia kata huruf awak dah baca tu, dapat mana? Alhamdu alif lam ha mim dal. Awak dapat mana? Bunyi alhamdu tak ilhim ilhimdu, ke? Ulhumdu ke? Kenapa baca Alhamdu? Soalan yang tanya. Sebab awak dapat Quran tu bukan tiba-tiba jawab pejam mata. Haa, ah, Quran telah sampai kepada kepala kami. Mana ada? Awak mesti dengar daripada orang sebelum awak. Yang dengar? Sebelum awak. Yang dengar? Sebelum awak. Yang dengar? Sebelum awak. Yang dengar sampai lagi sekali kepada? Rasulullah. Tapi sebelum sampai Rasulullah, orang dengar siapa? Sahabat. Tanpa bacaan mereka, awak tak boleh baca Quran tu. Awak oh, tak boleh baca Quran. Ini realiti yang saya perhatikan banyak orang dia, dia macam hilang sikit bab ni. Dia tak dapat nak pegang. Saya rasa macam kita pang Quran sendirilah. Kan? Kan saya pernah tunjuk dulu kan. Um, Cik, eh mana entah rasa macam dah hilang semua tadi datang balik kenapa eh. stop get tempat susun balik tu terabo lah Hadith Okey a uh, Quran Karim Ha uh, ni uh, contohlah contoh kan Ah uh, ni eh Ha uh, baca Betul je? Ni, okey. Walahum azabun azim. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhiri wa ma hum bimumin. Yukhadiuni yukhadiuni ni ya kha oh, dal ain waw nun ni nun. Ini macam tu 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 nun tu. Yukhadi'un Allah Walladzina amanu Wa ma yakhda'una Illa anfusahum Wa ma yash'urun Wa ma Ni wa ma Yash'uruna Nampak Fi Kulubihim Marad Tak cerita dia Tak ada, tak ada titik Tak ada baris Awak nak baca macam mana kita suruh baca eh, Quran dah ada Yang tu yang budak dia kata apa? Ibnu apa? Ibnu Ibnu Benda tu sebut nama dia? Ibnu Azhar tu kan? Dia lawak dia tu lah. saya kata, Quran dah buat mana? Oh, dia kata, Quran dah ada lah. Dia kata, Nabi dah, ada dapat Quran. So, saya kata, Nabi suak, apa kata, dijamin hafalan buat apa? Kalau dia kata, tulisan Quran dah ada, dan hafalan Nabi untuk apa? Haa, ni haa. Haa, baca. Titik bau pun tak ada. Ni bismillahirrahmanirrahim ni. Ni nun. Ni raw <laughs> Ni raw Alhamdulillah Rabbil Alamin Nampak nun? Dia konsisten eh Nun kat sini Sama nun kat sini Sama ha, Raw ni nampak? Raw nampak, raw, nampak ni. ni? Ni raw raw Sama je Sama kata Ta -ta -ta Tak ada Dia konsisten Dia konsisten Maliki Yaumiddin kan? Yaumiddin Nampak? Ya Nun Ni ya ni Nun Nampak? Nun tu konsisten rupa macam tu eh. Bukan macam tu. Macam tu. So kalau ikut realiti dia, awak nak baca pun tak boleh. Quran ni tanpa titik tambah, baris. Awak nak baca macam mana? Kalau bukan disebut oleh para sahabat, kepada orang berikutnya, orang berikutnya sampai zaman kita, macam mana awak dapat Quran tu? Sebab kadang-kadang orang kata kita ada Quran. Lepas tu penjelasan Quran kenapa awak reject? So antara awak dengan Nabi dah terputus. Lama yang datang bawa pada awak Quran ni adalah para sahabat dan penjelasan Quran oleh mereka kena buat tinggal. Ini realiti yang kita lihat banyak orang masalah apa ni? Dia ambil Quran, dia faham ke cara sendiri. Dep di rasakan dia kata, quran milik semua. Semua orang boleh faham Quran. Allah tak tujukan Quran pada semua orang." Memanglah tapi Nabi penjelas. Bila Nabi jelas kau tak nak dengar. Kenapa? Ha, ni banyak gagal bab ni je. Bab mula-mula kalau nak jumpa uh, sesat ni kan. Bab ini tumpu dulu. Quran awak dapat mana? Ha, orang awak kata ni Quran. Quran terjaga. Kau awak baca inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Awak dapat mana ayat tu? Dalam Quran. Siapa baca je tu? Inna nahnu nazalna dzikra. Awak dapat mana ayat tu? Ayat Quran lah. Dapat mana saya kata? Dapat mana? Ha, sebab realiti dia orang yang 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 gagal ni yang yang suka nak faham Quran cara sendiri yang sesat ni dia akan konon pegang Quran. Tapi penjelasan Quran dia tak nabi. Ha, alas, sedangkan Quran tu di, diwayatkan kepada kita bukan hanya setakat bacaan. Bahkan juga apa? Penjelasan. Kena ingat macam tu. Ha, sebab Nabi SAW alaihi wasallam sendiri kalau kita lihat kan apa macam macam kefahaman macam, macam Ibnu Ibnu Umar. Dia belajar Al-Baqarah 8 tahun. Dia orang Arab. Al-Baqarah dia belajar 8 tahun. Sebab apa 8 tahun? Buat bunga nak libata. Ikhra'ah. Sebab sekali dengan tafsirannya. Apa rasa sahabat Nabi Muhammad SAW dahulu macam tu? Abu Abdul Rahman As-Salmi, dia kata, kami dahulu belajar Quran. Daripada, apa, oleh orang mengajar kami Quran. Dan mereka kata, kami belajar Quran dengan Rasulullah SAW. Sepuluh ayat, sepuluh ayat. Kami takkan berpindah sepuluh ayat yang baru. Mereka setelah kami faham ilmu dan amal, dalam ayat tadi bukan kami pindah. Sepuluh ayat baru. Ten ayat, ten ayat. Belajar dengan Nabi SAW. So, dia ajar pada tabi'in cara yang sama. Awak belajar macam mana? Itu realiti pelik lah. Kita kat Malaysia sebenarnya memang ada kepelikan. Orang Arab pun terkejut. Orang Malaysia ni boleh belajar, baca Quran. Sedap dan betul. Betul dan sedap. Tapi tak faham orang kata Kan? Baca pun tak faham Tapi baca sedap Rupa keras tu Ya Allah kan? Baca Arab dah Tapi dia tak faham pun apa dia baca Pelik Tapi itu benda, benda tu adalah mu'jizat Al-Quran Orang telah mudahkan Quran untuk ingatan Walaukan yassal al-Quran li Kami telah mudahkan Quran untuk ingatan Fahal mi kira tak orang nak beringat Memang Quran dimudahkan Sebab itulah Kenapa awak tengok pelik Orang tak faham Quran tapi boleh hafal Quran. Sebab jaminan dari Allah Ta'ala berdia akan mudah. Tak ada agama kat dunia ni. Penganut ajaran tersebut. Hafal kitab suci mereka seperti Al-Quran dihafal oleh umat Islam. Tak ada. Panggillah orang apa? Buddha ke? Hindu ke? Kristian ke? Yahudi? Tak ada siapa mereka hafal kitab suci mereka macam kita. Ha, ni realiti yang satu benda yang kita kata pemudahan Al-Quran tu memang jelas. Okey. <coughs> <coughs> Okey. Selepas itu dia berkembang ada pertengahan kurun kedua sebagaimana dilakukan oleh Imam Malik terhadap kitab Muwatta. Beliau menyusunkan menyusun hadis berdasar bab-bab yang berkaitan tauhid seperti iman, tauhid, ya, ilmu dan lain-lain. Penghasilan karya berkaitan dengan ilmu tauhid muncul berikutan berlaku perselisihan faham dan amalan bidah yang membabitkan akidah dan tauhid pada akhir zaman para sahabat. Ha, itu punca dia pada orang mula kumpulkan balik hadis-hadis tentang tauhid tadi sebab ada muncullah keluar ajaran-ajaran yang bukan, bukan Kan bila dah akhir zaman para sahabat muncullah qadariyah, jabariyah, syiah sebagainya. Jadi dia kolepulan ni dengan idea masing-masing Dekat situ mula para ulama ambil keputusan menyalin dan mengumpulkan kitab-kitab yang membincangkan berkenaan dengan akidah dan tauhid supaya orang tahu ini yang daripada nabi ini dari nabi ini yang para sahabat belajar. Ini yang Nabi ajar. Ha, supaya dapat di, di, di dipertahankan. Okey? Misalnya pasal Al-Qadar. Orang yang pertama membicarakan mengenainya adalah Ma'abad Al-Juhani. Yang meninggal pada tahun 80 Hijrah. Okey? Memang kita tahu Ma'abad Al-Juhani, dia, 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 dia persoalkan. Agak. Dia dapat idea daripada dari seorang Kristian. Tapi bila Islam dah expand kepada kawasan yang bukan, Tajahan orang Arab lagi, seorang so, bangsa bangsa lain dekat dunia ni yang yang sebelum daripada uh, Islam atau syaitan Muhammad datang mereka sebenarnya uh, dah ada idea tersendiri tentang ketuhanan macam apa yang sufi kan pakai baju bulu uh, apa tak nak kahwin tak nak dia dah ada dah zaman tu dah ada dah sebelum Islam datang dah ada dah bahkan ada para sahabat nabi yang nak trikong je tu nabi sekat mereka halang mereka yang tak nak tak nak kahwin nabi larang mereka ingatkan mereka bukan sunnah baginda yang tak nak tak nak tidur tak nak ibadat apa ibadat tak nak tidur hafal Quran baca Quran tiap-tiap malam tak nak tidur ha, nabi larang so jadi kat situ kecenderungan tu ada tapi kumpulan yang tadi yang kita sebut tadi kan dia terhasil bila percampuran umat Islam dengan yang bukan uh, orang Arab dengan bukan Arab Arab dia kosong Cik kita pernah terangkan Arab ni kosong dia memang tak ada sistem bahasa Sistem kerajaan tak ada Sistem perundangan tak ada Perundangan nak berhukum Cari tukang telik Tukang telik Benda zaman Quraisy dahulu bapa Atuk Nabi Abdul Muttalib Bila dia cuba dirampas Hak zam-zam daripada beliau Daripada Atuk Nabi Abdul Muttalib ni Dia pergi bersama-sama kaum dia Cari seorang tukang, tukang telik atau ahli sihir Untuk jadi hakim bagi mereka Siapa berhak kat atas zam-zam? Tengok bayang tak, ada orang pembesar kurai cari tukang telik untuk tanya hukum. Mana betul, mana salah. Berhukum pada ahli sihir dan tukang telik. Untuk masalah hak, harta benda mereka. Ha, tapi realiti itu berlaku. So, dalam Arab ni tak ada sistem. Tak ada hakim, tak ada sekian, tak ada ini, tak ada itu. So, jadi bila diberikan mereka Islam, ha, ini yang beza dia. Macam Abu Hassan al -Andawi. Saya banyak kali sebut ni. Sebab kenapa tak dibagi Islam ni kepada keulungan yang dah ada, tamadun. Yang dah ada, macam Mesir ada tamadun. India ada tamadun. Cina ada tamadun. Jepun ada. Semua ada. Mungkin aa, tanah Melayu dah ada tamadun. Mereka kenapa tak bagi pada bangsa tadi yang ada tamadun. Kamu dah. Maksudnya. Sebab bila dapat Islam daripada kumpulan yang dah memang maju, lagi cepatlah perkembangan Islam tapi tak. Allah telah bagi Islam pada orang Arab yang tak ada sistem. Kenapa? Ah ha, buasan Andre kata sebab dia orang kosong. Sebab apa-apa orang yang lain yang ada fahaman asal bila di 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 macam ni lah, macam ni gelas ni kita minum air teh. Teh. Kemudian kita dah habis teh, kita ambil air putih tuang tanpa basuh. Bila kita minum bau rasa mesti ada ke tak? Ha, dia kata macam itulah sebab so, tadi, bangsa-bangsa lain tadi, yang dah ada fahaman asal, bila dimasukkan Islam direct, dia akan bercampur-aduk. Akan bercampur-aduk. Macam kita dengar lah, Islam ala Amerika, Islam ala Eropah, Islam ala Nusantara. kan? Ada fahaman, dia kata Islam ni Arab lain, Islam kita lain. Cara kita ber mem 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 memasukkan satu perkara ke dalam masyarakat, ia mungkin beza. Cara kita bertutur ke, Ya, Cara kita memahamkan ke Tapi benda basic dalam agama mana boleh tukar Keluar orang mana haji Melayu ha? Huh? Ini mana haji Al-Sunnah ya? Eh? Haji Akhidah Salaf Mana haji mana haji, kan? mana haji Salaf Ini mana haji Melayu Pun ada juga Pelik betul tak faham saya ha, Tapi realiti dia benda berlaku macam sekarang dekat Indonesia Gerakan macam pernah datul ulama' NU Dia dia mempunyai Islam ala Nusantara Pernah sekali itu depan Syekh Azhar kawan tu apa dia dia apa yang apa presiden NU tu dia bantai tentang tajuk Arab ni macam tu tapi dia cakap depan Sheikhul Azhar Sheikhul Azhar bantai dia balik kan kau kalau tanpa Arab kau tak dapat Islam dia kata dia boleh cakap tak nak Islam ala-ala Arab dia kata kenapa tak Islam ala-ala Jawa ala Bugis ala Banjar ni masalah sebab realiti dia memang tadi lah, ni tadi sebab tu dah, bila kita dapat lihat bila Islam dah berkembang sampai parsi jatuh rom jatuh ketika itulah ideologi bangsa tersebut meresap ke dalam umat Islam ha di situlah muncul orang-orang seperti Muhammad al-Juhani dia mula memper mem memperbagaikan mempersoalkan tentang qadar logik ikut akal macam logik ayat dia kalau Allah dah tentukan benda tu jadi kenapa kita salah dan kalau Allah dah tentukan jadi kenapa kita nak buat kerja Sebenarnya para sahabat Nabi dah tanya soalan tu. Bukan zaman dia. Zaman para sahabat dah tanya. Ada hadis datang. Kan? Pasal para sahabat tanya. Ada ada khulujan Nabi Amal dalam Kitab. Adakah kami akan masuk syurga dengan amalan kami atau ikut, ikut apa dalam kitab? Nabi kata, Bal bima fil kitab. Bahkan ikut apa dalam kitab. mengikut dalam kitab tu kita. Lepas tu sahabat tanya, Falimal amal. Amal buat apa? Atau satu satu riwayat dia kata, afala natakil alam ma kitab. Wan ulama boleh tak kami tunggu apa dalam kitab kami tinggalkan amal. Nabi kata, "La." Bukan tidak. Eh, malu beramal lah. Apa Nabi terangkan? Kolon muiasaru lima kudiralahu. Semua orang dipermudahkan bagi apa ditetapkan untuknya. Awak takkan boleh masuk syurga tanpa sebarang rahmat Allah Taala. Rahmat Allah awak takkan dapat kecuali dengan amal. Kadang-kadang orang kata, kita mahu curi rahmat Allah Ta'ala. betul. Tapi awak dapat rahmat macam mana? Macam mana awak dapat rahmat? Beli kedai, 5 kilo. Awak okey mana? Dapat rahmat macam mana? Dengan amal. Sebab tu dalam Quran dia datang, Bima jaza'am bima kanu ya'malun. Ya balasan. Ini syurga ni, balasan. Kerana apa mereka kerjakan. Ayat tu datang macam tu. Sebab sebab amal tadi menjadi sebab Belas kasihan Allah Ta'ala kepada kita Bukti kepercayaan hati kita Dengan amal Bukan dengan mulut Semata-mata Bukan dengan percayaan hati semata-mata Benda tu dah ditanya oleh sahabat Nabi kata Semua orang dipermudahkan Untuk apa ditentukan baginya Masa dia Kalau orang tu ahli syurga Tentu dia ahli syurga Dia mudah buat kerja syurga Lahir-lahir anak Pak Imam Lahir anak Pak Imam Hafal-hafal tasrif Hari ni baca besok ingat Wa ahumahum Ya Ingat terus Serius tak? Saya tak, tak bohong Benda ni Awak telah mudahkan Dipermudahkan Ada orang dipermudahkan untuk buat jahat Serius Saya ada kawan lo Pergi mana-mana kan ah, Asyik nampak je benda bukan. Kita punya perumahan tu Memanglah perumahan tu kawasan tu Apa? Ada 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 apa ada amoi-amoi tak college tu college tak ke Abdul Rahman menyewa Budak-budak ni kita pergi kedai juga. Malam-malam tak pernah nampak bukan-bukan. Yang seorang ni nampak orang buka baju lah. Yang seorang ni nampak sekian lah. Dipanggil, dia, dia ajak kawan. Kawan tu datang dah tak ada. Ha, ah, kau lambat tak ada dah. Yang dia ni asyik jumpa je. Serius. Serius. Kadang-kadang bila kita perhatikan diri kita, kita tengok diri kita, kawan kita kan. Diri kita sendiri, kita boleh faham tau. Apa telah mudahkan untuk kita sebenarnya? Apa telah mudahkan? So bila pemudahan itu berlaku Awak patutnya Kalau nampak macam Eh Asal mudah buat jahat Angkatlah tangan Ya Allah Selamatkanlah aku Ya Allah tolonglah aku Itu patut kita buat Bila kita nampak Suatu benda tu ke situ Cepat-cepatlah minta pada Allah Ta'ala Kalau ada kawan pelik Larilah dia kawan tersebut Nak pergi duduk dengan dia lagi Buat apa ha, ah, dia, Tak tahulah nanti nasib kita macam mana Duduk-duduk lagi dengan kawan tu Tak boleh lah Faham tak? Itu realiti semua orang dipermudahkan bagi apa ditakdirkan untuknya awak tanya tentang takdir awak, tanya, awak akan tanya dia tentang amal kat awak kan amal buat apa tanya waqulialmalu dan katakan kemuat ia malu beramallah fasyarullahu ma'al amalakum wa rasulahu wa rasuluhu maka akan melihat Allah Taala amalan kalian dan rasulnya akan lihat juga beramallah dia kata beramallah Ik ini orang kita tak nak beramal, tunggulah apa dan kita. Logik macam apa gaming kodariah ni kan? Macam logik kalau dah tu buat apa Aku nak amal. Tapi soalan ni tak pernah timbul pada para sahabat. Perbahasan ni tak pernah ada. Memang ada dalam Nabi hidup, ada orang tertanya. Tapi Nabi jawab dalam kitab. Sebab kitab Allah Taala tak pernah silap. Gaya macam cuba tak faham kan nanti mungkin kita kita kadang kita kita sambung lagi. Cuba ni cuba saya kan. katakan saya tulis ambil kertas ni. Dalam kelas kita, kita ambil belajar bahasa Arab kan. Ha, minggu depan kita ada exam. jadi so, bila kita uh, tulis kan, sebelum exam saya tulis dah. Gagal, lulus, gagal, lulus. Lepas tu saya tulis nama, tulis kan. Saya letak dekat sini. Okey, lepas tu saya minggu depan tak ada. Exam nanti Abu Talha akan tanya. Oh, Allah Ta'ala kan? Ha, tanya soalan, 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 soalan. Lepas tu markah akan dapat lah. Okay. Lepas tu, kalau lah, kan, saya tulis kat sini, orang nampak lah tinggalkan kertas ni, nampak saya tulis, lepas tu seorang akak ni pergi ambil kertas. Eh? Ini Ustaz Adli tinggalkan hari tu, pasal hari kita exam dia tak ada. Lepas tu dia hilang, hilang tak ke mana. Okay. Jadi sekarang ni, yang tulis ni, Ustaz Adli tulis sebelum kita exam. Lepas tu baca, eh, kau lulus. Gagal? Eh, samalah. Mereka pun kata, Ustaz Adli jahatlah. Kita tak gagal, dia tulis kita gagal. Belum gagal, dah tulis gagal. Yang tak lulus lagi pun dah tulis lulus. Ustaz Adli tak adil. Baju perasaan, bukan kayu. Ustaz Adli tak adil. Baju perasaan. Ikut kawan Rich. <laughs> Yang dengan Okey, soalan. Tuan-tuan gagal sebab saya tulis ke? Sebab so, tuan-tuan salah jawab. Ah ha, takut dia jawab kenapa? Ha? Salah jawab pula Okey, yang saya tulis ni apa masalah dia? Yang saya tulis ni prediction saya. Jangkaan saya sebab saya tahu tanya soalan. Yang seorang ni bunyi gagak-gagak sikit. Gagal. yang seorang ni tidur. Gagal. Saya tengok, saya teng saya tahu soalan susah senang. Saya bagi soalan, saya tahu susah ke senang dan saya tahu anak murid saya yang depan saya ni macam mana. So saya buat prediction. Cuma prediction saya boleh salah, boleh. Betul sebab mungkin yang seorang ni dia dia tak, dia tak ada tak ada tumpuan dalam kelas, balik rumah dia buka YouTube, belajar bahasa Arab. Lafal. Dan nak motor pun dia letak dia tak, tak earphone, wah mahum, ya mahuna. Antum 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 orang pun nampak mulut tu kami oi dengar Quran ke budak ni, kan? Tak serius. Dia buat saya tak tahu. Saya mungkin silap. Tapi tulisan tadi kalau Allah Ta'ala yang tetapkan tulis orang gagal lulus. Ada kesilap. silap? Takkan silap lah. Sebab so, tahu segala-galanya. Tak ada yang silap. Dan tulisan tadi bukan paksa kita. Ia adalah maklumat yang Allah Ta'ala tahu tentang segala-gala yang akan terjadi. Dan semua terjadi dengan izin dia. Dia izinkan untuk jadi. Ya. Bukan maksud dia paksa. Macam saya tulis tadi. Saya paksa tuan-tuan untuk gagal ke? Sebenarnya ha, itu sebenarnya. Jadi konsep yang bila Nabi jawab dia kata semua orang dimudahkan untuk apa ditulis. Apa tulis tu orang dimudahkan. So Nabi jawab dah sebenarnya. Banyak sebenarnya soalan-soalan persoalan akidah ni Nabi dah jawab. Tapi tapi golongan ahli kalam, golongan sesat ni dia tak tengok. Dia tak tengok kepada apa yang telah dijawab. Macam orang yang apa yang geng-geng apa? Ahli kalam dia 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 tengok saya share tu. Dia tengok Richard Dawkins Richard Dawkins yang apa atheist yang terkenal di di UK. Yang terkenal lah dia tulis buku tentang Tuhan tak ada dan lah sebagainya. Atau ah, dia ni uh, Richard Dawkins ni uh, dia ada berbahas dengan seorang macam wartawan kot tak saya. saya. Wartawan ni agak liberal bukannya apa salafi. Hmm. Tapi ketika dia orang bahas kan Richard Dawkins persoalkan tentang tajuk buruk. Dia kata ridiculous. How can you believe your prophet when Naik binatang ada sayap lalu lalu hadis Nabi tak sebut sayap pun Ada binatang naik sayap dia, terbang Macam mana kau percaya? Jadi rupanya geng-geng tu Geng-geng ahli kalam ni Dia tak puas hati Dia kata tengok Salafi tak boleh jawab soalan ni Salafi tak boleh jawab Geng Salafi tak boleh jawab soalan ni Jadi seorang tu tanya saya Saya kata Abu jawab dah Ha? Abu jawab dah soalan tu So, bila, bila pagi Rasulullah SAW balik daripada Isra Al Mi'raj, Abu Bakar ditanya oleh gunung Quraish. Dia datang jumpa Abu Bakar. Dia kata, teman kau kata malam tadi dia dah balik pergi ke apa? Baitul Maqdis balik malam ni juga. Pagi tadi dah sepuluh sahur sampai dah. Abu Bakar kata, dia cakap macam tu? Ha, dia cakap macam tu. Ha, betul lah tu. Itu Abu Bakar dapat gelar asidik. Ini mutawatir. Syekh Al-Bani rahimahullah kata, riwayat ni mutawatir. Sebab apa? Sebab inilah gelaran asidik dapat pada Abu Bakar. Betullah tu. Lepas tu kata, eh, macam mana kau percaya? Dia datang pergi sana balik dalam satu malam. Abu Bakar jawab. Ini jawapan yang sama diberikan oleh wartawan kepada Richard Dawkins. Wartawan, apa Abu Bakar kata, aku telah percaya dia lebih jauh dari itu. Aku percaya dia bawa wahyu pagi dan petang. Pagi dan petang datang pada dia wahyu daripada Tuhan. Itu lagi besar banding tajuk Isra'ul-Miraj Macam tadi lelaki jawab pada Encik Dawkins Aku percaya dia lebih besar dari itu Aku percaya dia jawab Wahyu lagi Dari lagi pagi dan petang Aku percaya Muhammad Rasulullah So apa benda masalah nak percaya tentang burak tadi Isu sangat kecil Untuk dipersoalkan Sebab persoalan besar Bila kita kata Muhammad Rasulullah Itu adalah benda sangat besar Kita kata dengan budak ni Kau tak baca benda ni Nabi dia apa awak kan jawab dah. Kadang ada orang sama kita dia percaya dia kau dia, dia rasa dia. Oh dia kita salah pun tak reti jawab. Ui. Ayat ayat macam ni kan. Dia pun lampau-lampau macam ni kan masalah qadar. Muhammad Johani kalau dia tengok hadis Nabi, Nabi dia jawab dah. Dia masalah apa itu qadar. Tapi kerana tak merujuk pada hadis, ha, dan timbullah masalah ni. Okey kemudian permasalahan ada Syiah. Ini di akhir. Uh, apa lepas kematian Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Dia dan apa? Kemudian sikap keterlaluan terhadap keluarga ahli bait. Dan fitnah Allah bin Sabak yang menjadi kepala kepada Syiah kan. Ha, jadi bila kumpulan ni mula muncul kat sini para ulama sibuk untuk mengumpulkan balik. Hatta diketahui orang ni ahli sunnah. Tajuk ahli sunnah ni bukan baru eh. Zaman Muhammad Ibn Sirin. Pada zaman tabi'in lagi dah timbul tajuk ni. Kalau buka muka dia Muslim, datang persoalan ni. Saya tengok ada geng-geng apa? Aswaja dia, dia, dia bawa seorang penceramah di Indonesia. Penceramah ni kata pecahan uh, ahli sunnah dan ahli bida, apa? Syiah sebagainya adalah politik. Bermotif politik dia kata. Saya kata bukan sebab benda tu yang bercakap ni bukan pemerintah. Yang bercakap ni para ulama di kalangan para tabiin macam Muhammad bin Sirin. Dia kata dahulunya kami mereka menerima daripada semua orang. Cakap dia kalau Rasulullah semua terima. Tapi bila berlaku fitnah. Berlaku fitnah. Maka dia orang kata pada semua yang bercakap. Samu lana rijalakum. Beritahu kami. Siapa perawi kamu? Kamu dapat cerita dia siapa? Dia dapat dia siapa? Dia semua dapat dia siapa? Sampai atas. Dia kata, kata, dia kata, maka dilihat pada ahli sunnah, dia ambil cerita mereka. Dilihat pada ahli bida'ah dia tolak cerita mereka. Bukan zaman kita, tahu tak? Perbahasan sunnah dan bid'ah ah ni bukan baru. Sejak ya, zaman tu lagi. Siapa terlibat dengan bid'ah, ah, Ditolak cerita dia. Tak diterima cerita dia. Okay. Sebelum itu lagi, telah berlaku bid'ah ah golongan khawarij. Ini zaman Ali bin Abi Talib lah. Dan zaman Ali bin Abi Talib berlaku golongan khawarij yang menghukum kafir kepada orang yang melakukan dosa besar. Maksudnya kan benda tu kalau kita baca dalam hadis Nabi, kita dapat jawapan tak ada jadi macam tu. Kalau dibaca hadis Nabi, selesai. Tapi kerana tak nak baca hadis. Jadi baca ikut kefahaman kepala dia je. Baca Quran dia nak faham sendiri. Lepas tu kalau kita nak faham, kalau kita belajar, golongan anti hadis, yang pertama sekali adalah khawarij. Diorang lah barisan pertama anti hadis. Ha, dia ikut dia susil oleh syiah dan seterusnya. Yang pertama sekali adalah anti hadis itu adalah golongan khawarij. Okey. Uh, setelah itu muncul pula golongan mutazilah. Okey, menurut si uh, Wasir bin Atok. Yang dia ni adalah asalnya anak murid kepada Hasan al-Basri. Dia meninggal tahun 131 Hijrah. Okey. Beliau telah menghasilkan karya berkaitan beberapa persoalan akidah menyalahi pegangan para sahabat dan tabi'in. Bahkan beliau telah keluar daripada ijma' kurun yang terbaik dalam persoalan i'tiqad. persoalan, telah macam masalah apa? Azab kupo, masalah apa? Masalah Quran kalam makhluk dan sebagainya. Semua tu datang dari dia. Oleh kerana itu tokoh tabi'in bangkit membantah pandangan tersebut dan melakukan perdebatan tentangnya. Setelah itu bermula penghasilan karya tentang akidah ahli sunnah. Bagi membantah takwilan golongan batil dan penyelenggungan golongan yang melampau. Karya yang pertama yang dihasilkan setakat diketahui adalah fiqh akbar oleh Imam Abu Hanifah. Walaupun kita punya riwayat yang datang tu uh, dipercanggahkan. Uh, ada riwayat kata yang ni, ada riwayat kata ni. Kan? baca tak tak tak, tak komplit dia kata tak ada. tapi yang paling ni dia yang meninggal pada 150 Hijrah antara yang menyusun tentang tajuk bukan fake-fakeah solat puasa zakat haji ni dia berkaitan dengan akidah lah ia diriwayatkan oleh Abu Muti' Al-Hakam bin Abdullah Al-Al-Balqi seorang mana diruatkan juga oleh Hamad bin Abi Hanifah anak dia. Dia, dia dia adalah ada juga beberapa pendapat ia hasil karya Abu Muti' Abu Muti' Al-Al-Balqi ada kata anak murid dia yang, yang sekarang Ha, dalam karya ini, Abu Imam Abu Hanifah menetapkan akidah Ahli Sunnah secara bermanhaj. Bersistem, eh, berdisiplin. Beliau membantah pandangan golongan Mu'tazilah, Qadariyah, Jahmiyah dan juga golongan Syiah. Ha, dia start reject, reject, reject. Apa benda yang bertentangan. Ia melibatkan lima bab. Itu pertama, Qadar. Kedua, tentang Masyiah. Kehendak Allah Ta'ala. Keempat, bantahan terhadap orang menghukum orang Islam. Menjadi kufur kerana mendakwa dosa. Kelima, berkaitan dengan iman. Itu-itu ha, yang lima bab yang dibincangkan dalam kitab Fiqh Akbar dalam buku tersebut juga membincangkan uh, tentang nama sifat uh, fitrah kemaksuman para anbiya nama nama para anbiya sifat fitrah kemaksuman para nabi kedudukan sahabat dan lain-lain persoalan akidah so itu mana karangan tu basic dia kerana untuk memastikan orang ramai tak terikut dengan ajaran-ajaran yang salah jika ada orang mengatakan tokoh pertama meletakkan batu asas tauhid ialah Abu Hanifah itu adalah benar dan tidak jauh daripada sasaran kerana Imam Abu Hanifah, karya Abu Hanifah, karya-karya uh, tentang tauhid yang lain dihasilkan secara betul bertali arus dengan nama berbagai bagai kitab seperti apa? Uh, kitab Al-Imam uh, oleh Abdul Qasim, Al-Iman Abu Qasim pun sama juga yang mati 224 pun dia rantai-rantai balik pada Abu Hanifah. Ini ada juga yang kita kata panggil apa? pendakwah apa pelik dia bantai Abu Hanifah. Dia kata Abu Hanifah tak perawi tak riwayatkan hadis. Sedangkan kita tahu bahawa setiap orang itu ada bidang ilmu dia kalau bukan ahli hadis sekalipun tapi dia ilmu alim dalam fiqah dia bukan ditolak dalam masalah akidah dia dalam masalah akidah pun masalah persoalan dia bertentang ahli hadis kerana kerana di, di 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 kufah dahulu para sahabat tak ramai jadi Abu Hanifah dalam waktu dia membesar dan dia melihat keadaan persekitaran dia dan dia cuba menjawab akan persoalan dalil tidak banyak so banyak benda yang dia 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 jawab tadi dia kadang-kadang cenderung kepada akal Sampai orang kata Ahli ra'i Guru dia adalah Abu Hanifah Sedangkan Abu Hanifah Rahimahullah Kalau ikutkan Dia punya manhaj adalah Hadis do'if Lebih baik daripada Pendapat akal Hadis yang do'if Lebih baik daripada pendapat akal Itu dia punya Dia punya dia punya kaedah dia Berbanding dengan yang lain Kias lebih baik daripada Hadis do'if da Dia punya manhaj macam tu Tapi banyak orang tak tahu sebab tu kita kata Imam Malik rahimahullah sendiri pernah bertentang dengan Abu Hanifah dalam masalah fatwa dan sebagainya. Tapi bila dia jumpa Abu Hanifah depan-depan, dia puji Abu Hanifah. Dia tahu pun sebenarnya bukanlah Abu Hanifah seperti yang dijangkakan oleh orang sentiasa apa sengaja mencari jalan untuk meninggalkan sunnah atau kata tak nak letak ikut sunnah. Tapi kalau kadang ingat bila ada orang kata macam dia tak riwayatkan hadis, sebenarnya tak ada tak penting pun tajuk tu sebab balik pada asal macam imam uh, kita punya riwayat Quran, Quran kita baca cara bacaan kita kita ambil daripada Hafs Hafs daripada Hafs, Hafs bin Sulaiman Al-Kufi daripada Asim bin Abi Najud daripada Abu Abdurrahman as salmi daripada Ali atau daripada daripada Zaid bin Sabit daripada Rasulullah Sallam ini jalan kita Hafs bin Sulaiman dia dhaif dalam hadis ijma' dia ijma' dhaif dalam hadis tapi dia apa imam dalam bacaan. Ha, dia dia imam dalam bacaan. Bapak hadis dia rumah. Kita tak boleh cakap, tak boleh pandai-pandai pula datang kata macam dia telah tertolak benda. Apa hal? Dia imam dalam kiraat. Kau tak jenuh kita pantai habis sekali. Semua macam ikut-ikut ikut Hafs ikut, ikut, ikut. reject. Sebab dia bukan ahli hadis yang diterima. Ni kita tak belajar, tak belajar usul. Kita tak belajar berkenaan agama dengan betul. Ha, ini masalah dia. Eh? Seronok sangat. Kadang-kadang nah, kau sidah sangat Lain sekali jadi kau sidah okay. Jadi Dia kat sini kan Macam-macam macam, Memang karya Dia karya-karya Tauhid yang lain dihasilkan secara pertalian harus Dengan nama yang berbagai Seperti kitab Iman oleh Abdul Qasim Yang meninggal 2004 Ia berterusan Sehinggalah ke hari ini Mana daripada zaman Abu Hadifah tadi Lepas tu ada orang karang lagi Orang karang lagi Sampailah aa, Kepada zaman kita Eh ia sekaligus menolak tanggapan setengah orang menyatakan tokoh pertama membicarakan ilmu tauhid adalah Imam Abu Hasan Al-Asy'ari yang mati tahun 324 dan Imam Abu Salam al Maturidi yang meninggal tahun 333 Hijrah. Dia lagi jauh. Dan lebih, lebih jauh dia tu atas dia Imam Syafi'i. Imam Malik bin Anas orang tak ada tak ada tauhid, tak ada iman. Tak tahu tentang akidah. Yang tahu adalah orang datang lepas tu. Ha, ini masalah lah. Sebab so, tu kadang-kadang kita kata paling pelik Paling pelik Orang tu kata Imam Imam Syafi'i Bermadhab Ash'ari Apalah kan? Hati Imam Syafi'i Madhab Syafi'i pun ada soalan salah Orang yang ikut Imam Syafi'i Punya sistem Dia orang lah Madhab Syafi'i Imam Syafi'i bukan Madhab Syafi'i Imam Malik bukan Madhab Malik Maliki Tak so, orang Adalah orang yang diikuti Siapa ikut orang Dikatakan bermadhab Syafi'i Haa Imam syafi Syafi'i Imam Syafi'i yang benda je Dia kena pelik tak faham kenapa Masyarakat Islam kita Malaysia ni uh, Fik uh, Fikah Syafi'i Lepas tu Akidah uh, Ash'ari Maturidi uh, Tasawuf Junid Baghdadi Atim Ghazali Apa ni? Ini realiti pelik Tapi tiga, orang kita seronok ha, Seronok dengan macam Seronok lah Okay baik uh, Faedah ilmu tawahid Awallahu alamuti Banyaklah Tajuk dia Okey, ada soalan? Lupa serius sangat ke? Eh? Mana serius sangat? Ini sengau Okay Ada soalan eh? Ya yeah. Terus. Terus. Terus, Terus. Hmm. Terus. Terus. Ha. Dia kalau tadi uh, Az Zuhri tadi lah. Ibn Shah Zuhri. Ibn Shah Zuhri tadi. Yang 130 dia mati. Eh? 131 dia mati. Eh bukan. Yang mati. Az Zuhri mati. Sekejap. Tadi so, sama. Uh, tak dia, dia, awal lagi. Dia dalam awal 10-100. Sebab dia dia adalah teman seperguruan kepada uh, Umar bin Aziz. Ha, uh, Ibn Shihab Az-Zuhri Jab. Ibn Shihab Az-Zuhri. Okey. Eh. Dia Jap, okey. Dia mati tahun 123 atau 124 Hijrah tapi dia punya hidup awal tu dalam tahun 60 sekejap. Dia lahir tahun 53 atau ah, 49. Hijrah. Mana maksud dia kalau ikut kan? Uh, akhir lepas daripada zaman Ali, zaman, zaman Bani Umayyah. Ketika zaman, uh, dia dia macam sebut lah, dia adalah teman sepeguruan kepada Umar Abdul Aziz. Dia antara yang awal uh, yang mengumpulkan hadis-hadis. Bukan Masa akan Ahmad Pasal dia punya sumber Hanya Inggeris Dia tak ditibas Arab Saya so, dia dulu Pernah akan Ahmad Dia pernah kalah debat Dekat Sekolah Al-Ulum Al-Syariah Batu 20 Bagan Datuk Dengan Ustaz Hashim Ghani Daripada Mahat Itibak Sunnah Kuala Pilah Dia debat dekat sekolah tu Tapi zaman tu Dia tak rekod Tak rekod Tak adalah rakaman Tak adalah Tapi saya ingat Waktu saya sekolah tu Sekolah Al-Ulum Al-Syariah Bagan Datuk Batu 20 tu guru-guru saya yang mengajar tu, tu orang sebut dah sikit-sikit pasal Kasim Ahmad. Dia kata Kasim Ahmad kami tanya belajar tafsir apa? Tak ada, tak tahu bahasa Arab pun. Ketika dia bahaskan kan, pasal dia pensyarah universiti. English dia ada. So banyak rujukan dia orientalis. So dia dia bina, dia bina fahaman dia daripada tulisan orientalis. Kalau kita logik akal, logik akal kita. Kalau anda kata kita ambil ilmu bukan daripada ahlinya. Contoh, katakanlah belajar robotik daripada Kenya. Robotik. Oh, robotik bang. Master in Robotik Mana? University of Kenya. Awak ambil kerja. Yang seorang ni ah, master eh, apa PhD in kimia. Ke mana? University Sanaa, Yaman. Ah, kau gila eh? eh? Ada la university tu. Tak realiti dia faham tak? Bila tak kena tempat, macam mana awak boleh cakap? Satu-satu je problem pada orang macam ni Macam tadi Kasib Ahmad And banyaklah pesyarah universiti yang sesat ni Dia orang tak tak ahli pun Pasal bila dia nak belajar Saya tengok macam guru saya lho Dr. Abdul Rahman Haji Pakar Tarikh Andalus Andalus dekat Spain, Spanyol So dia nak jadi pakar Dia belajar dekat Cambridge Dia pergi duduk dekat universiti Mak Saleh Kemudian dia belajar sejarah. Dia tahu bahasa Itali, bahasa Spanyol. Pasal surat-surat tentang sejarah tu bahasa tu. Mana boleh awak jadi pakar sejarah Spanyol kalau awak tak tahu? Bahasa Spanyol. Eh, itu juga masalah. Kasih Ahmad tadi. Awak nak jadi pakar bahasa Arab macam mana? Pakar Quran macam mana? Awak tahu bahasa Arab tak gagal. Lepul jalasa, jalasa, jalasa. Jalasa, jalasa, su, ha ha. Ha, lah, Okay, ha. Dah hafal lah. Okay, Alhamdulillah. Okay. Tak realiti dia. Tak boleh. Ha, itu realiti. Masalah Kasim Ahmad tu. Bukan dari awal gagal. Jum, kalau jumpa dengan saya. Memang dia akan kata saya berlagak. Geng-geng ah. yang sesat. Yang tak ada basic bahasa Arab ni. Jumpa saya. Saya bantai tiga empat kali. Ah, Ustaz sombong. Ustaz angkuh. Dia kata. Ustaz belagak Eh. Kalau tak kalau tak layak nak bincang saya. Apa? Macam benda ni ada kawan kita cerita. Uh, apa dia dia apa dulu ikut Hizbut Tahrir. Hizbut Tahrir kan kat Malaysia ada kumpulan dia juga. Kawan kita ni dia cerita, dia kata waktu dulu mula-mula Hizbut -mula, Tahrir ni mula nak berebak kat Malaysia. Geng-geng ni dia punya ketua dia bla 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 datang jumpa Datuk Dr Harun rahimahullah. Nak bahaslah. Nak nak bincang. Tahu Datuk Dr dia cakap apa? Tahu bahasa Arab. Tahu bahasa Arab. Tahu bahasa Arab. Tahu bahasa Arab. Semua giling. Tak payah bincang. tak bincang buat apa? Kredibiliti dia tak layak. Itu yang Kasim Ahmad sebenarnya dia dia kalah, menangis. Dekat sekolah tu dia menangis kalah dengan Ustaz Hashim Gani. Kalau tahu Ustaz Zahir daripada Pinang cerita dia dia hadir. Ketika program tu jadi dia hadir. Ha Kasim ada dekat sekolah Alun Syariah Batu Lubang Bangan Datuk. Perdebatan dibuat di antara Kasim Ahmad dengan Ustaz Hashim Gani. Tapi tak ada rekod sayang. Kan? Ha, tapi kalau benda tadi kalau kita fahamkan Realiti dia benda ni sebenarnya Dah terjawab lama dah Cuma kadang rekod tak ada orang tak tahu Tawang tu dah nangis, Orang solat duduk tepi nangis Kalah, kalah debat Dia tak tahu bersarap Saya tak tahu jangan saya ingat kan Ustaz, -ustaz saya tu kerja Jabatan Agama Islam Sampai mungkin dialog dia dengan Kasih Ahmad tu dekat Jabatan Islam Saya kata tak ada pun kerja Jabatan Islam Rupanya ketika Kasih Ahmad datang sekolah tu Diorang inter interrogate dia macam dia tak ada, dia punya rujukan semua English. Pelik macam mana orang tu nak faham tentang Islam yang dalam bahasa Arab, yang turun dengan bahasa Arab, lepas tu rujuk bahasa Inggeris untuk rekod. Lepas tu orang Inggeris pula, cerita kelakar dia, bukanlah zaman Nabi pula. Kalau dia duduk zaman Nabi kan, dia tulis balik, oh aku nampak Muhammad buat apa. Tak apa juga. masalah tu, orang Inggeris tadi orang Eropah mana kan, Von Ziha ke apa sebut nama Martin Ling ke orang-orang ni bukan lahir zaman Nabi pun macam mana dia punya cakap ni ada juga saya jumpa orang dia kata tapi dalam, bukunya buku ni ustaz eh bang Pak Cik ni orang ni lahir zaman Nabi ke oh dia diam bukan tapi tu asal dia jadi menang pula atas Nabi yang lagi lagi sewek lah seorang dia kata saya kata sewek sebab apa dia terima kuno kamus oh, ah, kamus ni kata kamus ni kata saya soalan Kamus yang abang baca ni Dengan hadis Nabi Mana awal? Dia tak nak hadis Yang cerita Saya so, ada sana ada sana ni yang cerita kat saya Yang cerita kat saya Saya ingat waktu tu pergi Yang seorang tu Dekat apa? Dekat kaha Dekat, dekat keramat Waktu duduk tu anak saudara saya ada sekali Lepas tu anak saya, saya kata Bang Saya hafal Quran Saya Nabi ada 46 orang Daripada Nabi kepada sekian, kepada sekian. Sampai guru saya, sampai saya, 46 orang. Semua ada chain of narration. Kita je pasal ngaji, ngaji dengan makcik ngaji kat belakang rumah kita. A'udzubillah kan. Kita pun tak tahulah e chain sampai mana. Tapi yang diorang belajar betul kalau macam dalam hafalan Quran, diorang akan nanti chain narration dia sampai kepada Nabi. Sampai pada Jibril. Saya kata, saya punya hafalan sampai macam tu bang. Dia kata cakap dengan, dengan kawan tu. Kau tu diam. Dia ingatkan, dia Quran dia datang seketul macam tu. Tanpa periwayatan. Mana boleh. Sebab tu bila kita kata pada, pada, pada asal, cara para sahabat mengajar Quran, cara orang belajar Quran dengan sahabat, benda tu kita faham. Dia ceritakan, dia kata belajar 10 ayat, 10 ayat. Tak pindah 10 ayat yang baru, Melainkan setelah faham ilmu dan amal dalam 10 ayat tadi. So, diorang bukan belajar baca sahaja. Belajar apa? Tafsiran sekali. Walaupun tak tulis sekali sebelah, ayat ditulis selepas kita untuk apa? Untuk orang kita ni. Adapun mereka pada zaman berkenaan memang memegang dengan hafalan. Dan bahkan bila dia bila dengar benda tadi dia orang oh, guru dia masih ada lagi untuk dia tanya balik. So realiti dia benda ni pada macam kasih Ahmad, dia bukan masalah masalah dia tak faham. Tak sumber dia asal pun tak betul. Bahkan dia daripada asal tidak layak membahaskan al-Quran. Pasal referensi daripada Masalih. Sejarah Quran Masalih. Sejarah hadis, Mak Saleh. Mana boleh orang tu? Orang tu hidup zaman Nabi ke? Oh, ini Profesor Harvard. Oxford. Hai. Hey. Mana boleh macam tu? Tu yang kelakar paling pelik kan? Orang kafir tak belajar Islam agama dia dengan orang kafir. Contoh macam orang Hindu tak belajar Hinduism dengan orang Oxford. Pernah dengar? Sami tu keluar dari Oxford. Orang Buddha tadi jadi Buddha sebab keluar Oxford. Ada? Tak ada. Orang Kristian tadi jadi pada, jadi ketua padri sebab keluar daripada Oxford. Tak ada. Betul kenapa pula ada orang kita jadi imam sebab keluar dari Oxford? Sangat gagal. So ini pasal apa tahu? Kita tak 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 realisasi pada awal. Tapi bila saya cakap macam ni, orang kata oh, ustaz ni belagak. Dia letak Quran ke benda semua kepada dia je. Saya kata awak layak ke kan dia awak pergi belajar. Belajar Quran, belajar hadis dengan cara yang betul. Ya. Yeah. Cuma mereka macam hadis saya sebut tadi, Nabi suruh hafal tapi tak bagi tulis. Bahkan Nabi janjikan syurga. Siapa yang sampaikan balik sebiji macam mana dia dengar. Hadis ni mutawatir, setara dengan Quran. 14 orang sahabat Nabi ceritakan tentang hadis tersebut. So jadi hadis bukan saya kata, memang tak bagi tulis tapi Nabi suruh hafal. So awak terima yang kata Nabi kata jangan tulis. Okey, awak terima. Ha, dia kata terima. Apa dia tak terima ni kenapa? Bahkan hadis yang Nabi kata Barang siapa tulis dari sebarang Selain Quran Maka padamkan Bukan hadis mutawatir Nak main dengar kan Ah, ha, Bukan mutawatir pun Walaupun kita ahli sunnah Tak kisah mutawatir ke ahad Hantar perawi tu seorang sekalipun Kita terima Sebab Nabi hantar para sahabat baginda Mengajar Quran Mengajarkan Islam Kepada kampung-kampung Seorang-seorang Bukan datang lima orang Datang ajar Okey kami ni mutawatir eh Ha, dengar eh, mutawatir ni nak ajar kampung, 50 orang datang. Atau 10 orang datang. Mana ada seorang-seorang. Lepas tu dah bila geng-geng ahli kalam cuba, cuba, mainkan. Dia kata, ini zon ni, kota ni. Kau ikut mana? Kalau ikut Nabi tak timbul tajuk pun. Orang yang datang. Kalau ikut ayat orang Pasal apa? Perawi seorang. Cerita tu kan cerita seorang saja Dan semua orang tak beriman, tak ada masalah. Bahkan Nabi hantar pendakwah ke Yaman kan. Pecahkan 10 orang pergi kampung asing-asing. Semua tak Masuk Islam Semua tak berdosa Sebab Ya Allah Tak mutawatir Dia ajar aku akidah Tapi tak mutawatir Dia suruh aku percaya engkau Tapi tak mutawatir ha, Ini serialnya Jalurkan Ahli Kalau mana Fahaman Dia kata kalau hadis-hadis yang -hadi, ahad Tak boleh jadi akidah So maksud awak Maksud dia siapa-siapa yang Terima jalan perjalanan satu Maka boleh nak reject lah ya? oh, Masalah dia Sebab apa? Tak mutawatir Gagal habis satu dakwah Nabi hantar, semua gagal. Bahasa, itu realiti kita perhatikan dia orang tak orang no, benda tersebut. Sebab tu kalau kita perhatikan balik, tajuk tentang tentang akidah ni walaupun dengan satu hadis sekali cukup. Jadi kumpulan tadi dia cuba tolak Quran, dia tolak, tolak hadis dengan Quran, eh dengan dengan hadis juga. Ikut Quran dia gagal. Kalau ikut Quran Quran sebut, so, ayat 44 surah An-Nahl, "Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim." Dan kami turun kepada Muhammad Al-Quran untuk kau sampaikan, jelaskan pada manusia apa turun pada mereka. Quran sendiri kata Quran ni dijelaskan oleh Nabi SAW kepada manusia. So nak buang mana satu? Lepas tu bila kita kata dan Quran Allah kata kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni. Ah ni saya ingat. Budak tu kata ah bukan nabi seorang je kita kena ikut. Kasih amat macam yang tu. Muhammad is not the only prophet. Tapi soalan, awak dapat mana yang lain? Awak jumpa Ibrahim punya suhuf tak jumpa. Ni kenapa nak pergi lompat ke sana? Pai atas kita adalah Muhammad nabi yang terakhir. Kenapa nak cari yang atas? Oh tapi kita solat cara mila Abraham. Macam geng-geng apa? Ah uh, Rasyid Khalifah. Macam macam apa kasim Ahmad ni, dia bukan figure besar. figure besar figure besar yang yang dan tajuk ni adalah uh, Rasyid Khalifah. Seorang lelaki yang dia buat kod 19. Kononnya dia dengan kod 19 Bismillahirrahmanirrahim 19 huruf Dia kali tolak bahagi dengan ayat ni tu ada Dia konon tarikh ini Tarikh ini Tarikh ini Waktu lain sekali dia kata Aku Rasulullah Tapi cerita dia lelaki ni Rasha Khalifah ni Dia solat tau Haa Cerita kelakar dia solat Kalau buka video Dan di YouTube dia ada solat dia Tapi time, time syahadah dia alla Allah Ilah Allah la syarikalah Tak ada syahadah Muhammad Haa Dia ada dia, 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 dia sebut kita tengok Tapi dia solat lagi lah Bani Kasih Ahmad tak solat langsung so. Dekat Malaysia punya apa, anti hadis. Anti hadis yang Arab, macam tadi lah macam ni. Muqtazilah, Qadariyah, Jabariyah, kumpulan sesat, Khawarij, zaman para sahabat syiah, masih solat lagi. Tahu -tak. Yang syaitan Malaysia ni yang kita kata yang ni makrifat kaki tak solat. Yang sana, dengan jatuh akidah orang teruk sekalipun, masih solat lagi. Tahu tak? Mu'tazilah, Mu'tazilah tu masih solat lagi. Dibahaskan akidah orang rosak, masih solat lagi. Yang kat Malaysia ni, bersepah tak solat. Gila apa? Ha, tu reality macam tadi lah macam kes kan. Dia tak boleh. Kasih Ahmad from the start. Kalau jumpa macam ni kan. Dia dari start gagal. Kasih jumpa orang macam dia juga. Ada eh, 4 orang. The perbahasan awal dia gagal. Sebab saya akan balik pada, pada basic Quran ni, awak dapat mana? bawa muslim dia kata muslim lah Al-Quran dah bawa mana? Al-Quran ni bukan hanya dijamin oleh Allah Ta'ala untuk Nabi tentang bacaannya Allah Ta'ala jamin juga penjelasannya Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran dan surah uh, Al-Qiyamah ayat 16 sampai 19 Allah Ta'ala kata la tuharri bihi lisa naka lebih. Li jangan kau gerakkan lidah kau dengan, apa, untuk cepat dapat quran jangan gerakkan lidah kau dengan quran supaya kau cepat dapatkan ia sebab Nabi takut terlepas Maka Allah Ta'ala kata, Inna alaina jam'ahu wa qur'anah. So, ke atas kami lah, perhimpunan Quran tu lendada engkau dan pembacaannya semula. Kami jamin. Jangan takut, kami jamin. Jangan sibuk ke kejar. Jibril tak baca, dengar je dulu. Jangan sibuk ikut. Bukan sini Allah nak jamin apa? Hafalan. Itu saya kata kepada budak yang Ibn Azhar. Saya kata apa? Kalau Nabi dijamin hafalan, yang awak sibuk tulisan buat apa? Kalau tulisan dah ada, Nabi boleh baca. Dan hafalan tadi, Allah tak jaga sebab apa? Sanukri ukafala tansa sanukri ukafala tansa kami kan baca baru aku takkan lupa. Tak apa. Betul tak bagi ada share share share. Lama nak share. Tapi pasal pada kerja lain tak buat. Macam itu kan. Apa mukadimah buku tu tak buat. So jadi bersalah nak buat kerja lain. jadi kalau tulis lain dia kata usahlah lain tulis. benda yang kita bagi tu buat tak buat. Okay. Jadi tajuk dia memang memang dia gagal gitu. Patut tak? takkan apa? Faedah qara'na dengan membacakan Quran itu Fat tabi' itu ikutlah bacaannya. Dan tersebut, "Tsumma inna 'alaina bayana." Dan nah, ke atas kami lah juga, kami lah juga menanggung penjelasannya. So Allah jamin tiga benda untuk Nabi. Hafalan, bacaan, penjelasan. Takkan orang tak nak baca, ialah penjelasan ustaz tapi melalui saya, ha? Awak, Allah tak Quran jelas Quran melalui awak. Ha, kau dia ada orang macam Allah jelaskan Quran, Allah jelaskan sendiri. Ha? Awak dengar mana? Suara dari langit dengan pelawak. Pasal harap pun gagal. Ha tu yang mula dia kata ustaz angkuh. Realiti dia dong gagal dari awal lagi. Perbahasan tentang tajuk ni dari awal dia gagal. Tak boleh nak bahas. Sebab apa? Dia tak layak. Kau orang kata kan saya tak layak. Ha sebab kita jelah analogi tadi. Orang kafir pun tak belajar dengan orang kafir tentang agama dia. Kita pula belajar tentang Islam dari orang kafir. Gila. Kan? Gila kan? Kalau bab lain, oh, apa petrokimia. Ini bahagian apa? petro Science. <laughs> ada ada saya jumpa seorang. Belajar apa? English Literature. Universiti Yaman. Ah, <laughs> ha, reality tu tak jelas tu apa? Kalau apa? Kalau Tesla ke apa kan mengajar English keluaran Harvard ke, kan? Oxford ke, wah, wow, kau tahu. Linguistik Oxford. Mana lah. Bahasa negara tersebut bahasa dia orang. Betul dia kata saya sangat-sangat impress dengan guru saya dulu, Abdul Rahman Haji. Dr. Abdul Rahman Haji. Siapa beli kitab tarikh Andalus? Dia memang sangat ni. Dia orang Syria. Orang Syria. Tapi ketika nak bahaskan tentang sejarah Eropah, bahasa Eropah dia tahu semua. Dia ajar bahasa Itali. Surat-surat bahasa Itali kau nak baca. Macam mana? Bahasa Perancis. Bahasa Spanyol. Semua dia dia kuasai. Sebab surat tadi tentang apa jadi dekat Spanyol sepanjang sejarah tersebut dalam rekod bahasa perkenaan. So, tengok, dia nak dia nakkan title tadi dia pergi dengan jalan dia. Awak nak title Islam, pergilah. Masuklah universiti yang yang mengajarkan dengan bahasa dia, bahasa Arab. Ini bahasa Arab Lepas lapas wah tu. Okey, sorry ah, jangan terasa. Tapi realiti dia itu, ya. Okay? Jangan gaduh-gaduh lagi. lepas le, lepas level wah dah hafal tasrif ah, ha, patu boleh boleh ha, tegak sikit. Kalau kalau setakat tak hafal lagi janganlah. Ya okay, baik. Okay? Wallahu a'lam. Wassallallahu ala Muhammadin wa sallam Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.